No es alguien, tengo que estar aquí, es muy mal crezqui. Aquí. First point for the red team. Taque, taque. Ay, ojo, sanco. Sí. Sí, ada ka Ares G6. Dari aku patah. Oh, okay. Tuh pula. Cover me. Asa patah. Reloading. So aku tengok live work ya, aku masuk on on terus masuk Andri. No mercy. Tadi tadi dia aja walau dalam Discord. Kita dekat atas aku tak dengar. Sorry Loki. Oh sakitnya Shane. Sebab bila sakit macam ni Shane. Saya sakit ke aku yang makin lemah ni? Banyak balor tu ki. Kurang. Oh la. Oh. Ni ni lah dia NXG ni ni. Hiya. Hiya. Kau dah balik rumah. Kena pen tu. Dah balik rumah. ID ni. Aduh. Kau dah kau baby lah. Apa dia? Kami ni tak ajak kami. Bila kau. Eh aku ya. Ah sakit. Ah! So isa minat dia. Aku pun tak ada team. Shot jam 9. Yang tahu je tahu kan. Oh 9 pagi. Oh tak lah. Itu off side je. It is my turn. Kau tengok aku lagi. Kau nak tengok asyik. Ayah bodoh. Tengok tu pada itu pun tak kena. Tak. Alah. Kita kena. Kepala bokeh ni. Tak tak ada yang nak masuk orang kecil. Kak Yung ni. Oh wah. Wow. Ini. Ya, yeah, okey. Okey, kejap. Tengah TDM ni. Okey, cepat sikit. You nak I habiskan dia cepat ke? Cepat sikit. Siap. Lama sangatlah tunggu ni. Bila bila dia ni, bila dia lap, bila dia apa tu? Ya, ya bila dia ambil. Ha, tadi tak, tadi bila, tadi. Bila dia ni? Apa? Announce. Announce. Tak tahu. Ah! Kamu okey? Okey, siap, siap, siap. Si, lain ni nunggu aku si. Kali ni saya tak bagi dia peluang dah ni, geng. Si. Lain ni. Lain ni. Berapa bulan? Tak tahu. Dia tak tahu. No mercy! Wah, tak bagi lupa peluang dah lepas ni. Wah, tak bagi lupa peluang dah. Reloading! Ni kat mana? Enemy down. Ya. Yeah. Aku teman dep semalam. Takde kau lawan nama apa? Tak ada nak sampan dah. Aku berenang. Oh sakitnya. Oh, buat nasib baik. Lagi? Buat apa lagi? Prawn di atas lagi. Okay, okay, kali ni, kali ni, kali ni. Kali ni kau. Siapa yang tangkap kan ni? Dia bawah. Dia dekat kedai. Photoshop. Ya. Yeah. Dekat Melaka, belakang UZC. Oh. Dah tangkap aku teman. Ya, aku dekat Melaka sekarang. Wow. Balik ni apa? Hai, petatonya. Half of the match is over.
and the red team is in the lead. Oh. Yes. Tunggu cu aku. Okay, sini aja dia main. Huh? Serius. Tinggal sikit. Oh, mati dia. Huh. Okay. Betul. Kena serius, kena serius ni. Kena serius, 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 serius. This gameplay of the ever. This gameplay of the ever. Aku masih RSD tu. Baik tu, tahu tu. Oh, wow. Baik. Eh. Tak kata lagi. Tak tahu situ ke. So you do juga. Baik tu. Tak tengok. Tak tengok idea aku. Dead. Reloading. Tak tengok idea aku siapa pegang sekarang. Tengok, tengok. Manpa belikan dam. Tiba, tiba. Baik dah okey. Cover me. Sikit. Apa? Tak, tak ada. Bukan ada SG. Tiba SG. Dah Discord juga SMP. Kau ni kata lah. Hayah. Pandai lompat-lompat. Reloading. Asyik, kandung kat mana? Diri. Boleh balik. Oh, kau tak pergi lagi game ni ha. Esok, esok aku buat PC aku balik. Kau tak beli meja lagi eh? Meja hari Sabtu. Meja apa? Meja IKEA. Oh, wow. Eh. Eh, boleh, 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 boleh kamer, boleh kamer. Boleh ni ke, boleh ni ke. Drop shot tu. Tadi mereka kena drop shot. Mereka TPP siap. Wah, TPP 20 bulan. Tu lah tu. Kena TPP tu. Ada team nak TPP tu. Betul. Aduh, aku tengah tukar weapon. Anjay! Kau dengar mereka? Oh wah. Tidur lagi. Eh bagi saya saya pasti akan benar dengan dia ni. Patutlah aircon tak buka lagi. Patutlah. Oh wah sakitnya. Ni. Dekat walau pun kalau mati aircon tak buka. Hai. Target down. Ah, silo. Eh, yo. Reloading. Kat bawah mouse live kan? Okay, ni 6. Ya kot. Tak tahu, mouse aku live FB eh. Zombie. Mana dia tu? Live FB sekali. Server zombie. Ya, live FB sekali. Oh, live FB sekali. Oh, terkejut aku. Aaaaaaah. Oh, nasib baik tak kena. The red team leads with 30 seconds left. Lari lu ke ya, lari lu. Sangkut. Ah! Nama, okey sikit. Nama, okey sikit. AHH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 H
team victory. Sudahlah. Sudah. Ha.